Wala jo. Oh, hasta bali. Macabang dari. Oh, tangan macam tu. Oh. Hasta bali. Tangan kenapa macam tu tangan? Oh. Apa patah balik? Tangan kenapa mendepa tu? Oh, oh yo. Dah. Dah ke? Penat. Oh, belum sambung. Tak sambung. Oh, dah jauh tu. 12.4. Bibi test bibi 12.4 dah. Oh, kalah kakak dengan abang. Oh, dah. Habis. Penat tak? Penat. Oh, penat tau. Oh, dah penat ke? Penat ke? Oh, penat. Penat.